Assalamualaikum. Okay, hari ni kita nak unboxing hadiah daripada bos Alia, bos Kuku. Bos apa dia ni? Kuku. Yeah. Berat. Tak tahu apa dalam ni. Saja je yang ada Kereta. video ni. Kereta? Ya Allah. Oh ya, betul lah. Penimbang. Ya Allah, kalau aku tahu. Dia tak beli tu tak akan tengok. Bos, kenapa tak tahu? Ya Allah. Mahal ni. Ni nak suruh kurus ni. Timbang. Huawei. Thank you, boss. Thank you, Kak Iza. Thank you, Kak Fadil. Apa-apa. Aduh, hari tu baru dia keluarkan duit beli timbang digital dekat DIY. Baru kemarin kot rasanya. Yes, kita nak buka. Tengok apa dalam dia. Macam mana nak buka dengan? Yeay. Tada! Okey, cara-cara dia adalah buka kiri dan kanan dan keluarkan, dia cakap. Okey, kita buat. Okey, dia cakap buka kiri. Macam nak buka pizza. Tada! Wow! Oh iyalah. Tada! Masya Allah, Masya Allah. Buka sama-sama lah. Buka sama-sama. Yeay! Thank you, Mana cepat dia? boss and lady boss. Kakakku. Tak, mana cepat dia naik dia? Itulah. Tengok tu. Okay, Alia pun tak tahu sangat banyak pasal penimbang berat ni. Tapi, okay. Jangan please. Jadi main model. Cepat dia naik. Okay. Okay, dia naik. Berat. Mahal benda ni. Wow! Dia punya berat 43. Kalau naik. Alu tak boleh. Boleh. Bos cakap untuk hadiah 10 net. So doakan Alia dapat 10 net lagi bulan ni supaya dapat hadiah best lagi daripada bos. Bye. Sekian jadi acah-acah vlogger. Terima kasih bos. Nak buat kuku lagi lah, betul-betul.